Assalamualaikum, selamat datang ke Ardisa Channel. Hari ini saya nak share satu perjalanan saya ketika hujan di Petrajaya menuju ke pusat Bandaraya Kuching. Hari ini pukul 6 petang, 6 petang, dan hujan tidak berhenti dari start pukul 3 petang tadi hingga kini. Jadi jalan agak licin. Jadi video ini sengaja saya share kepada anda untuk kita tatapan mungkin dalam kalangan kita lama tak pergi sini ataupun melihat bagaimana memandu dalam keadaan hujan ketika ini. Jadi sekarang saya masih di kawasan Petrajaya, tidak lama lagi saya sampai di Jambatan Gantung dan seterusnya ke pusat Bandaraya Kuching. Hari ini 25 Oktober tahun 2021. Jadi stay tune geng, semoga rakaman ini bermanfaat ataupun dapat meringankan sedikit rasa gundah gulana anda bagi yang lama tidak pergi ke pusat Bandaraya Kuching. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.